Meskipun tidak berjaya mencapai sasaran peringat pada temasya Sukan SEA Filipina lalu, namun atlet negara tidak gagal sepenuhnya dalam memburu misi 2019. Itu yang dinyatakan Ketua Pengarah Majlis Sukan Negara MSN Dato' Ahmad Shahpawi Ismail tentang pencapaian atlet dan persatuan kebangsaan sepanjang tahun ini. Menurut beliau, antara yang patut dibanggakan adalah melalui sukan wushu, bina badan, muay thai, terjun dan tenpin bowling yang meraih pingat di luar jangkaan melalui kejohanan dunia bagi acara masing-masing. Bukan itu sahaja, beberapa atlet yang menempah kejayaan seperti di kejohanan terjun dunia FINA iaitu Panda Lila Rinong dan Leong Wan Yi dengan mendapat pingat perak sekaligus berjaya melayakkan diri ke Sukan Olimpik Tokyo tahun hadapan. Sehingga kini selama 10 orang atlet di bawah program podium telah berjaya melayakkan diri ke temasya Sukan Olimpik Tokyo 2020. Senarai atlet yang terlibat adalah 4 orang atlet pelayaran iaitu Karun Nizam, Nur Syazrin, Nur Aisyah dan Juni Karimah yang telah berjaya melayakkan diri, dan ini merupakan penyertaan teramai dalam sukan pelayaran di temasya Sukan Olimpik. Kalau sebelum ini bagi sukan pelayaran kita banyak tertumpu kepada acara laser lelaki, tapi pada kali ini kita telah juga mempunyai calon-calon ataupun pelayar-pelayar yang telah melayakkan diri dalam acara yang selain daripada acara tradisional itu laser, iaitu acara laser radio dan juga acara 470. Secara keseluruhan, MSM mempunyai 3 program besar utama bagi menghadapi musim 2020, iaitu mempersiapkan atlet senior untuk ke Olimpik Tokyo, Sukan Asia 2022 dan Sukan SEA Vietnam 2021.